Terima kasih Damia Cassandra di Kuching. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Orang ramai khususnya pengguna jalan raya di kilometer 38.8 Jalan Kota Kinabalu Tambunan berhampiran Kampung Togudon Moyong dinasihati berhati-hati ketika melalui laluan tersebut terutama ketika hujan berikutan kejadian tanah runtuh yang sering berlaku di laluan berkenaan. Terbaharu Kejadian tanah runtuh sekali lagi berlaku di laluan itu awal pagi tadi. Bagaimanapun laluan itu sudah dapat dilalui selepas kerja-kerja pembersihan dijalankan kontraktor yang dilantik Jabatan Kerja Raya JKR Sabah. Tinjauan kru berita RTM di laluan terlibat mendapati runtuhan dari bukit berhampiran itu menyebabkan jalan sepanjang 60 meter ditimbus tanah dan batu sehingga menghalang laluan kenderaan. Sementara itu, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Cerun JKR Sabah, Insinyur Richard Jomiji Kinsil berkata, bagi mengelak runtuhan sama berulang, pihaknya sedang membina empangan sabo di kawasan berkenaan bagi menghalang runtuhan tanah dan batu daripada jatuh terus ke jalan raya, khususnya ketika musim hujan. Empangan yang melibatkan kos 3 juta ringgit itu dijangka siap pada Disember tahun ini. Cadangan penambahan pusat tahanan sementara PTS di negeri ini iaitu di Tawau dan Lahad Datu yang diumumkan Timbalan Perdana Menteri Datu Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dialu-alukan Konsulat Indonesia di Tawau Bapak Muhammad Soleh. Menurut Bapak Soleh, dua PTS itu dapat membantu mengatasi masalah kesesakan tahanan di PTS sekaligus memperbaiki kekurangan kemudahan yang terdapat di PTS sedia ada. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM pada Majlis Rumah Terbuka Hari Raya Aidilfitri Konsulat Indonesia di Tawau. Sebelum ini, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid menyatakan dua PTS bernilai RM50 juta ringgit akan dibina di Tawau dan Lahat Datu bagi menampung peningkatan jumlah pendatang asing tanpa izin parti yang ditahan di Sabah ketika ini terdapat 4 PTS sedia ada di Sabah yang sedang menampung kira-kira 6000 parti. Seorang warga emas, Atum Barau 61 tahun dan keluarganya di Kampung Gumisi dalam daerah Kecil Kemabong, Tenem. kini dapat menikmati kehidupan lebih selesa selepas mendapat rumah baharu bagi menggantikan rumah usangnya. Ikuti laporan wartawan Julius Simon bersama jurukamera Awang David Masir. Pembinaan rumah secara gotong-royong ini di bawah program kemasyarakatan Chance Jelajah Sabah 2015 di Tenom dilakukan 37 pelajar universiti yang menganggotai badan kebajikan dan kemasyarakatan Kelab Badan Perhubungan AMNO United Kingdom bersama Wanita AMNO Tenom. Ketika ditemui media pada program amal ini, Ketua Wanita AMNO Tenom, Datuk Rahman Jan Sulaiman Han, berkata program tersebut bertujuan membantu golongan yang kurang berkemampuan agar mereka dapat menikmati kehidupan yang lebih baik. Sementara itu, Atum Barau melahirkan rasa syukur dengan bantuan rumah tersebut. Ah, uh, sekarang saya terima kasih kerajaan ah, uh, kerana ini hari dia orang datang sini ah, uh, sebab dia orang memantuk saya itu rumah. Bagi pelajar universiti yang terlibat pula, mereka teruja kerana dapat menimba pengalaman baharu yang boleh jadikan teladan baik kepada generasi muda yang lain. So apa yang kita dapat tolong, kita orang tolong dan harap dia orang gembira dengan apa yang kita dapat mampu buat. Walaupun tak banyak tapi uh, sekurang-kurangnya kita dapat tolong sikit ringankan beban orang. Selama 37 penuntut Malaysia dari pelbagai universiti di United Kingdom terlibat dalam program CHANCE 2015 Jelajah Sabah di daerah kecil Kemabung, Tenom dan Papar, Kota Kinabalu selama seminggu di negeri ini. Selain mendedahkan tentang aktiviti kemasyarakatan, program ini turut memberi peluang kepada mereka untuk berkongsi ilmu pengetahuan yang dipelajari mereka kepada masyarakat luar bandar. Dulis Simon bersama jurukamera Awang Damit Masir untuk Berita RTM majlis rumah terbuka dan sambutan perayaan-perayaan utama di negeri ini seperti hari raya Aidilfitri terus menjadi wadah mengeratkan perpaduan sedia ada dalam kalangan masyarakat pelbagai kaum Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Dato Abidin Bandingkir berkata, kemeriahan sambutan setiap perayaan turut memberi gambaran sebenar terhadap sikap saling hormat menghormati dalam kalangan rakyat negeri ini. Ia sekaligus memberi nilai tambah terhadap sektor pelancongan di Sabah. Dato Abidin berkata demikian kepada pemberita dalam majlis rumah terbuka Aidilfitri Dewan Bandaraya Kota Kinabalu di BKK di Dewan Masyarakat Kota Kinabalu. Majlis yang dihadiri lebih 3,000 warga bandaraya ini turut dihadiri yang di Pertuan Negeri, Tun Dr. Haji Johar, Datuk Haji Mahirudin dan isteri Toh Puan Haja Nurlidah, Tan Sri Dato RM Jasni. Dalam majlis ini yang di Pertuan Negeri dan isteri turut menyampaikan sumbangan duit raya kepada 20 kanak-kanak dari rumah anak kesayangan sembulan. Peningkatan jumlah kemasukan pelajar ke Kolej Yayasan Sabah KYS membuktikan kolej itu merupakan institut pengajian tinggi dan pusat penyedia latihan kemahiran yang menjadi antara pilihan pelajar lepasan sejir pelajaran Malaysia SPM di bandar dan di luar bandar Sabah. Jumlah kemasukan pelajar ke KYS meningkat kepada lebih 2,000 pelajar berdaftar berbanding hanya 50 orang pada awal penubuhannya. Menurut Ketua Eksekutif KYS, Dati Dr. Tarsia TZ Taman, tahun ini yang merupakan sambutan Jubli Perak, Pertubuhan KYS, menyaksikan kolej itu menyediakan pelbagai bidang kemahiran antaranya akademik, sukan, seni dan program latihan di peringkat negeri maupun kebangsaan. Langkah itu bagi memastikan KYS akan terus relevan dengan menyediakan pelbagai latihan pada era industri pendidikan yang begitu kompetitif dan mencabar. Beliau menyatakan demikian pada majlis sambutan Hari Raya Aidilfitri KYS di Sembulan. KYS yang ditubuhkan pada tahun 1990 dikenali sebagai Institut Pembangunan Insan sebelum ditukar nama kepada College Community Yayasan Sabah KKYS pada 1994 dan seterusnya ditukar menjadi KYS pada 2001 Baiklah saudara paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah petang ini seterusnya bersama-sama Suzila di Kelantan. Silakan